Perdana Menteri Anwar Ibrahim tidak akan melupakan jasa rakyat Parlimen Permatang Pauh yang menjadi asas kepada kekuatan politiknya. Permatang Pauh merupakan kerusi parlimen pertama bagi Anwar Ibrahim yang diwakilinya pada 1982 hingga 1999 dan 2008 hingga 2015. Pada PRU 2004, Permatang Pauh satu-satunya kerusi parlimen yang dimenangi PKR menerusi isteri Anwar, Dr. Wan Azizah Wan Ismail, yang mengambil alih kerana pemenjaraan Anwar atas tuduhan rasuah. Selepas Anwar dibebaskan pada 2004, Wan Azizah mengosongkan kerusi itu pada 2008 bagi membuka laluan kepada Anwar kembali ke Dewan Rakyat. Wan Azizah kembali mewakili Permatang Pauh pada 2015 dan kemudian anak mereka Nurul Izzah dari 2018 hingga 2022 ketika Anwar berhijrah ke Parlimen Port Dickson. PRU 15 menyaksikan rakyat Permatang Pauh memilih calon PAS Muhammad Fawaz Muhammad Jan.